Electric wheelchair paling ringan di Fresco. Okay, Assalamualaikum semua. Saya Camaro dari Fresco Bike. Okay, hari ini saya nak perkenalkan satu model baru, iaitu electric wheelchair lightweight 12 kg. Sebelum ni kita dah pernah buat masuk wheelchair yang 15 kg, yang paling ringan. Okay, yang ni model baru. 12 kg je berat dia. Okay, yang ni dekat pasaran Malaysia, inilah paling ringan, 12 kg. Okay, yang pertama kita tengok dia punya bateri. Dia jenis lithium 5.2 Ah. Untuk dua ni dalam 10.4 Ah. Okay, yang ni boleh naik flight double bateri. Okay, bateri dia senang je buka, tekan dan tarik. Okay, kecil saja. Nak pakai satu boleh, nak pakai dua-dua terus pun boleh. Okay, untuk motor pula. Okay, motor dia punya power motor 150 watt. Okay, untuk 12 ni 300 watt. Okay, motor dia pun jenis lightweight punya, motor jenis saiz kecil dan ringan. Tayar belakang pula dia punya adalah tayar mati, tayar solid, saiz dia 12 inci. Ini adalah dia punya control box. Okey, ini adalah switch untuk on off dia punya motor. Okey, sebelah ni dia punya port charger. Okey, charger dia charge melalui sini, direct sini. Sekarang kita tengok dia punya controller, ada on off, lepas tu ada indikator bateri, ada horn, speed. Okey, ini turun speed, ini naik speed. Ada 5 speed juga sama. Okey, ini untuk matikan dia punya sound semasa reverse. Okey, yang ni kalau kita tekan dia hilang. Untuk kegunaan manual, yang pertama kena tekan ni lama-lama. Okey, sehingga lampu merah menyala. Pastikan dekat control box tu kena on pastikan dia hijau Okey, hijau ni maknanya dia on. Kalau kita off, nak tolak manual tak dapat Okey. Untuk model ni dia berbeza sikit. Untuk wheelchair ni dia punya seat dia, lebar dia 42 cm. Okey, 42 cm, anggaran dalam 17 inci macam tu lah. Okey, dia punya seat macam ni Okey. Frame pula adalah alloy frame. Paling ringan punya alloy frame. Okey, sekarang saya tunjukkan macam mana cara lipat. Okey, sekarang kita bagi kat perempuan nak tunjuk macam mana ringannya wheelchair ni. Okey. Okey semua, kalau siapa-siapa berminat dengan wheelchair ni, bolehlah kontak saya Camaro atau datang walk in kedai kami, boleh cuba test semua, kita ada showroom. Okey, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum.